anak saya ni dia agak cerewet dari segi susu. Saya akan try beli pack kecil-kecil, dia boleh minum susu tu, saya akan teruskanlah dengan susu itu. Apabila saya menerima susu Nanke Oti Pro 3 ni, saya excited. Susu Nanke Oti Pro 3 ni mempunyai pelbagai nutrisi. Mempunyai protein yang dioptimalkan. Lepas tu dia ada DHA dengan ARA sekali. Semua ada dalam satu susu. Dia kurang manis tapi dia sedap tau. Bila saya bagi pada dia, anak saya suka. Saya akan terus tetap kekal dengan Nanke lah.